Dia main ludah, aku pandai ke ludah. Ah, tak boleh. Kena ada double jump. Okay. So dua tempat ada double jump. Oh, Ro. Siapa pula? Adik beradik. Death slash. Hell summit. My brothers, ada orang ramai lagi, adik-adik dia. Okay, cun. Finan. Mama Finan. Oh! Colosseum of Fools! Akan berlawan dengan orang ni. Jom. Hoi, saking ke tu? Dia dah mati. Colosseum of Fools. Hai. Dua sekaligus. Tiga anak je dah. Ah, aku benci ni. Ini aku benci. Ini aku benci gila. Macam mana ni? Dia satu yang aku ni. Kami am ahsh. Oh, dog yang tu. Skill baru. Ini aku punya kelemahan. Ini kelemahan aku. Alah bodoh. So kecoh. Okay. Ye, ye, ye. Apa dia? Oh, okey. Ye, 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 tunggu jap. Oh, wah. Tunggu jap, tunggu jap, tunggu jap. Kuna-kuna lagi datang. Kuna-kuna datang lagi. Jangan gini, bang. Jangan gini. Jangan gitu. Ye, nak apa, nak apa? Attempts to protect. Attempts lah, selagi boleh. Okay. Oh, Cyclone ni boleh kekal lama. Oh, sedap ke? Oh, aku dah jumpa skill baru. Mana bos ni? Tak nak, tak nak. Aku nak heal je. Allah. Dapat tak? Dapat tak? Akhirnya. Eh, aku ke mana tengah tengok? Tengah tengok. Okey lah daripada tu. Daripada kunang-kunang tu okey lah.
¿Se van, eh? ¡Chao, culo! ¡Ah! Con el final. Bien, y con el final. Salje, este es. Por favor. Agua. Ahí viene el año, tío. Y si lo tapé. Que la ayudan. First try. Esta era la parada. Pelo. Last one.